Orang yang duduk di dalam api neraka, maka sudah tentu mereka akan memakan dari buahnya, sekalipun pahit dan busuk. Masya Allah. Sehingga mereka akan memenuhi perut darinya. Makan juga. Buah tu pasang duri. Tak makan tak boleh. Kena makan, panah, busuk, berduri. Masya Allah. Crop suit yang ada di dalam pokok dan buah zakum. Kemudian sesungguhnya mereka akan beroleh lagi selain itu satu minuman campuran dari air panas yang menggelegak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين آيات 90 sampai 71 surah As-Saffat. Kita pergi sekadar tu dulu lah. Kalau dia ada masa lagi kita pergi panjang lagi. Sambung daripada ayat kemarin hubungnya dengan pokok zakum yang akan menjadi makanan ahli neraka wal iyazu billah. Pokok zakum ni buahnya seolah-olah kepala syaitan. Seperti saya hurai dah kemarin. Syaitan ni walaupun kita tak biasa tengok, tapi perasaan dalam hati kita ni, syaitan adalah benda keji, benda cemar dan benda ganas. Nah, rupa dia pun kita gambar dalam otak kita, katanya huduh syaitan. Apatah lagi Allah Ta'ala buat bandingnya, katanya buah zakum yang ada di dalam neraka sikit lagi, iaitunya seolah-olah kepala syaitan, ramu-ramu dan sebagainya. Begitulah yang akan menjadi makanan ahli neraka. Ayat ni plus ni sebagai sambung ayat kemarin. Orang yang duduk di dalam api neraka, maka sudah tentu mereka akan memakan dari buahnya, sekalipun pahit dan busuk. Masya Allah. Sehingga mereka akan memenuhi perut darinya. Makan juga. Buah tu pasang duri. Tak makan tak boleh. Kena makan, panah, busuk, berduri. Masya Allah. Crop suit yang ada di dalam pokok dan buah zakum. Kemudian sesungguhnya mereka akan beroleh lagi selain itu satu minuman campuran dari air panas yang menggelegak. Ni dia panggil apa? Hamim. Dan hamim ni ada sebut di dalam Quran, keracat-keracat dalam surah tu surah ni. Umumnya bila sebut hamim, iaitunya air panas yang orang ahli neraka kena makan. Tak makan duk berasa katanya tak hilang dahaga, tapi apabila makan, Masya Allah, panahnya air tu saat ni siapa kau luruh tekok-tekok dia dan perut-perut. Supaya dengan makan buah zakum tu juga, makan penuh perut, maka dia akan pecah perut saat ni. Cuba kita gambar katanya manusia perut-perut tu bik berela, hancur, kena bakar, klik mari semula. Kembali semula kepada kejadian. Lepas tu, tubuh manusia ni sangat-sangat besar. Seperti mana Selalu saya baca royak kepada kita dari hadis sahih Al-Bukhari. Nabi katanya, ma baina mankibai al-kafir masiratu thalathati ayyamin lirraqibil musri'. Atau kama qala. Nabi royak katanya, di antara dua bahu orang-orang kafir, bahu kanan ke sampai ke bahu kiri ni, besar tak besar kita nak pergi tiap. Wallahu alam, kita tak tahu katanya nak pergi ukur berapa kilo besar. Kilo ni kilometer ni, bukan kilo kilogram dak. Besarnya kalau kuda lopak 3 hari 3 malam baru sampai. 3 hari 3 malam kuda yang cepat lopak. Cuba kita gambar katanya sore-sore ahli neraka yang masuk duduk di dalam tu besar mana tubuh badan dia. Dan memang Allah Taala sedia orang-orang kafir ni untuk menjadi bakaran ahli neraka, bakaran neraka. Itulah ahli neraka. Nah, sebab tu orang-orang kafir, orang munafik, orang yang banyak dosa. Bila sebut hazakum ni, tu ayat katanya ta'amul athim. Makan ni bagi orang berdosa. Pak kita pun jangan berdosa. Jangan buat dosa dengan sengaja. Terutama sekali dosa-dosa besar. Kalau sekiranya mati tak ada nak taubat, maka kadi kuam tu ia sapa ke akhirat. Sama ada dengan Allah maupun dengan sesama manusia. Ni orang-orang yang kena duduk di dalam api neraka. Lain daripada zakum, iaitu yang satu lagi iaitu hamim. Hamim artinya air panah yang gelegok, yang dijiruh. Nah, dalam surah lain, surah Ad-Dukhan, yang Allah Taala raya, "Tsumma subbu min fawqa ra'sih." Nah, suruh malaikat ambil air hak panah-panah sat ni, cuah ke atas kepala. Nah, hak kena minum tu minum lagi, hak kena cuah. Masya Allah. Ni suk-suk dahsyat orang kena duduk di dalam api neraka. Ayat ni 98 pula, setelah dibawa mereka minum, maka sesungguhnya tempat kembali mereka ke dalam neraka yang menjulang-julang. Api yang duk nyala sangat-sangat besar. Yaslan naral kubra. Kalau kita dah baca dalam surah Sabbihisma rabbikal a'la tu. Nah, masuk di dalam api yang sangat besar. Bila kau banyaknya manusia, maka kau banyaknya api yang sangat nyala. Sebab manusia dan jin dan batu tu juga. Batu hak manusia dak semua akan menjadi bakaran neraka sikit lagi, wal'iyazubillah. Ayat 99. Sebenarnya mereka telah mendapati datuk nenek mereka berada di dalam kesesatan. Kalau kita tengok kepada ayat dia, innahum alfau. Alfau ni maknanya ikut. Ikut pasal buta tuli. Turut tok nenek. Tok nenek di sini artinya tok nenek hak sesat tu. Dia ada juga tok nenek hak betul. Serupa dengan Nabi Yusuf alaihi salam, dia royak di dalam masa dia duduk dalam gub, dia duduk dakwah orang dalam gub. وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِي إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ. Ni Nabi Yusuf, dia royak kepada orang ramai. Aku turut agama tok nenek aku. Iaitu apa? Nabi Ibrahim, Nabi Ishaq, Nabi Ya'qub. Itu turut kok kena. Tapi kalau sekiranya turut tok nenek, ada ayat nak serupa dengan ini juga di dalam suratul Baqarah. Yang Allah Ta'ala royak katanya, apabila siapa di akhirat sikit lagi, orang hok pasal duk turut trakun dia, ikutlah tok nenek dia kata gapo royak, gapo ajar, gapo dia turut belaka dengan tak ada tapih katanya betul tak betul. Apatah lagi orang-orang kafir yang sembah berhala, syirik dengan Allah dengan sebab dia turut tok nenek. Pas goleknya mak pak tok nenek ni dia ajar anak-anak dia. Supaya kita bawa anak-anak mari semaya. Nak mari kita ajar dia baca Quran, ajar tu ajar ni jalan tu. Hasrat baik kita nak jadi benih agama tu masuk ke dalam jiwa anak-anak kita sejak daripada kecil-kecil lagi. Supaya juga dengan orang kafir. Dia bawa anak dia, dia sembah tokong, buat ke tu, buat ke ni. Bila anak tu besar, dengan sendirinya dia turut mak pak dia. Dia berasa katanya jelira dengan agama hak dia duduk. Sekali dengan mak pak, sekali dengan atuk nenek. Itulah benih agama dia panggil. Alhamdulillah kita turut hak betul. Tapi orang-orang kafir tu herayak di dalam Quran, innahum alfau aba'ahum dhallin. Sebenarnya mereka telah mendapati datuk nenek mereka berada dalam kesesatan. Fahum ala atharihim yuhra'un. Lalu mereka terburu-buru menurut jejak langkah datuk neneknya itu. Maknanya turut dengan apa? Tak ada fikir, tak ada tapih. Tak ada gaporah, pakai turuk-turuk selalu. Ikutlah tok nenek buat fiktikam go tu, fiktikam go ni, dia pakai turuk. Ni dalam Islam kita ni dia suruh tapih. Bukan arti katanya tak boleh turuk dah tok nenek. Ingat molek ni. Kalau mengajar pengajarlah jadi betul percakapan. Tok nenek kita bukan semua salah. Ingat molek tu. Tapi hak salah kita tak boleh terima. Hak betul kita kena terima. Boleh terima. Gitu. Ambillah ajaran daripada orang-orang tua kita. Hak kena dengan ajaran agama, alhamdulillah kita turut. Tak ada menetel walaupun sikit. Tak ada konsep, tak ada kena konsep. Lepas tu, adat istiadat yang tak canggah dengan agama, boleh kita guna. Prapeni watanatam yang tak canggah dengan agama boleh kita guna. Gitu. Orang putih pasang dia, orang Arab pasang dia, Melayu pasang kita. Gitulah. Bukan arti katanya kita kena turut semua adat Arab belaka. Tak, tak mesti. Nabi dia ngajar apa? Yang ngajar luah. Nah, ngajar nak jadi semua umat dia pakak-pakak pahal katanya. Adat yang ada pada setiap kumpulan tu memang kalau dia boleh, kalau dia kena, maka boleh guna dan sebagainya. Saya baca sekali lagi dah ayat yang ke-70. Lalu mereka terburu-buru, maknanya turut dengan buta tuli menurut jejak langkah datuk neneknya itu. Bila turut hak tak kena, turut hak syirik ni, terutama sekali orang-orang kafir Mekah. Kalau cocong lah, sebab Quran surah ni dia turun di Mekah. Orang Mekah ni dia turun. Tok nenek dah tahu apa puluh lapis. Hak tak kena, hak dok semua tak kong, gotu goni wak syirik, masya-Allah. Khurafat bid'ah ni boleh katakan pekak gadik yang ada daripada zaman Mekah pada zaman itu. Dan demi sesungguhnya. Ha ni Tuhan kata kepada puak-puak ni, telah sesat juga sebelum kaummu wahai Muhammad. Apa tu? Kebanyakan kaum-kaum yang telah lalu. Belum daripada kaum Mekah ni, tok nenek pok-pok dia sesat. Itulah awal surah Yasin yang Allah Ta'ala firman, aku hantar kamu hai Muhammad kepada satu kaum, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Aku latihkan mung hai Muhammad sebagai rasul untuk mung beri amare, tegore, peringatan kepada satu kaum yang mana tok nenek mereka tidak pernah dihantar seorang rasul pun. Tak ada. Dengan sebab itulah mereka itu ghafilun, mereka itu lalai. Seolah-olah katanya Nabi lah orang pergi cokeh kaum Mekah semula nak jadi sedar, nak jadi pahal, nak jadi alim wirti. Lepas tu kita zaman sekarang ni alhamdulillah ajaran Islam ni duduk tangan kita, duduk di kita sendirilah nak kau tak sei. Janganlah kita duk gi amal kelik semula kepada jahiliah. Jangan sama sekali. Ajaran Islam sudah pun jelah kepada kita. Lepas tu duduk di kita sendirilah nak kaih, nak ambil, nak ngaji, nak faham, nak amal, nak reti, nak. Melalui siapa tu? Orang-orang ngajar kita. orang-orang alim, orang yang ada ilmu. Lepas tu orang alim, orang ada ilmu kena duduk di atas mata tahan dia kan, iaitu yang ngajar adalah untuk nak bangunkan umat, nak mencerdikkan umat. Minta maaf ni, bukan nak bodoh umat dak. Bukan nak memundurkan umat. Bukan. Royak benar hak betul, hak benar, hak bersih. Supaya kita pakat-pakat amal belaka ajaran agama. Jangan ada maslahat. Nah, maslahat ni dia panggil gapo kalau dalam bahasa Melayu? Maslahat. Maknanya pun prayout. Bahasa kalau tu pun bahasa Sia. Maslahat bahasa Melayu dia diterjemuh ke bahasa Melayu maslahat. Nah, jangan ada pasal berpuak. Jangan fanatik. Fanatik maknanya ta'asub. Ha tu bahasa Melayu dah tu diterjemuh. Fanatik. Ha tu jangan ada benda-benda yang kecek lain, buat lain. Mulut lain, hati lain. Jangan. Inilah bila kita tengok dalam masyarakat dunia zaman-zaman lah ni orang kadang-kadang ngajar nak kepada kenamo tu wallahu alam lah amal kedak dah tangan ilmu dia. Nak sedap, nak jadi orang kot like, kot share, jadi banyak. Ha tu, go to go ni go. Wallahu alam, saya tak ada niat dalam hati saya katanya orang tu orang ni. Tapi nak ayat katanya dunia zaman-zaman sekarang ni. Marilah kita pakat ngajar, pakat royak kepada ummah supaya lebih mengerti Islam dan apatah lagi hak paling tinggi sekali yang kita kena reti, kena fahamnya iaitu Quran. Nah, supaya dengan saya duk royak acak-acak kali. Quran bukan sekadar kita baca saja dak. Nah, tapi kita kena reti isi-isi di dalam Quran membawa kepada boleh kita guna di dalam hidup kita dan masyarakat dan kalau boleh dunia kita nak jadi hidupnya manusia hidup di atas muka dunia hidup dengan Quran. Nah, hidup dengan ajaran Nabi SAW. Nah, hidup dengan hukum-hukum yang di atau yang dia colek, yang dia ambil daripada Quran, daripada hadis Nabi, hak tu dah tubik ijma' ulama, qiyas dan hukum-hukum lain lagi. Macam itu, kena pakak-pakak ngaji, pakak mengajar belaka. Nah, ijma' seperti mana Al-Imam Al-Munziri. Nah, dia hipung semua gapo yang menjadi ijma' ulama. Saya duk mengajar setengah-setengah masjid, duk baca kepada orang-orang semaya dan sebagainya. Gitulah hak pentingnya, marilah kita pakat belajar. Saya sekat ni dulu insya-Allah sampai ayat 71 walaupun cerita dia masih lagi dia ada sikit sebanyak hubungnya dengan sengsaranya orang-orang yang duduk di dalam neraka disebabkan mereka itu hidup di atas muka dunia sesat dan tak kena dengan jalan yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul-Nya. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.